Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Alhamdulillah pada hari ini kita dapat bersama-sama menyertai satu sesi webinar yang bertajuk COVID-19 dari perspektif tauhid. Selamatkah imanku? Untuk pengetahuan semua, webinar ini dianjurkan oleh Unit Ijirah, Perubatan Fisiologi, Fakulti Perubatan UKM. Unit Isyarah merupakan satu biro hal ehwal agama di Jabatan Fisiologi yang telah menganjurkan beberapa siri seminar akidah dan juga kuliah bulanan yang masih berlangsung. Seperti yang kita tahu, akidah merupakan elemen penting bagi seorang Muslim kerana tanpa akidah yang betul, semua amalan-amalan lain tidak akan diterima. Tanpa buang masa, saya ingin memperkenalkan moderator dan panel kita pada hari ini. Moderator kita ialah Ustaz Zakaria Ismail Beliau mempunyai ijazah sarjana muda teknologi maklumat dari Universiti Malaysia Terengganu dan beliau telah mentelaki kitab mengenai ilmu fardu bersama tuan guru di sekitar Selangor dan Kuala Lumpur sejak 10 tahun yang lepas. Beliau merupakan penolong pengarah kanan bahagian hal ehwal undang-undang di Jabatan Perdana Menteri dan beliau juga merupakan penceramah bebas dan pemegang tauliah mengajar berkitab di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Selangor. Panel kita pula merupakan Ustaz Engku Fazil Engku Ali. Beliau telah memperoleh Ijazah Sajana Muda Undang-Undang dan Ijazah Sajana Muda Undang-Undang Syariah pada tahun 1993 dan 1994 dari Universiti Islam Terbangsa Malaysia. Beliau juga merupakan pemegang Ijazah Sajana Kehakiman Islam dari Universiti Jordan. Beliau merupakan pensyarah, mantan, mantan pensyarah di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dan kini merupakan ketua operasi Sekolah Islam Hatimuni Kuala Lumpur. Beliau juga merupakan ahli jawatankuasa syariah bagi Agrobank Berhad, Public Islamic Bank Berhad dan AIA Public Takaful Berhad. Dengan itu, saya ingin menjemput moderator kita Ustaz Zakaria Ismail untuk meneruskan sesi webinar pada hari ini. Dipersilakan. <tuh> Terima kasih diucapkan kepada Puan Pengurusi Majlis Dr. Amelia Aminuddin Alhamdulillah dan bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada pagi hari Jumaat 3 Zulhijjah 1441 Hijrah yang mulia ini dapat kita bersama-sama dalam sesi webinar bagi membincangkan satu isu dan topik yang saya rasa amat bagus dibincangkan pada masa sekarang iaitu berkenaan COVID-19 dari perspektif tauhid. Selamatkah imanku? Terlebih dahulu saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada unit insyirah Jabatan Fisiologi Fakulti Perubatan UKM kerana menganjurkan webinar kita pada pagi ini dan memberikan kepercayaan kepada saya selaku moderator. Baik, bersama sama saya pada pagi ini bagi menyingkap dan mengupas topik kita satu seorang panel yang tidak asing lagi yang berbahagia Ustaz Engku Ahmad Fadil bin Engku Ali. Jadi tanpa melengahkan masa memandangkan hari ini hari Jumaat dan peruntukan masa kita untuk webinar selama sejam sahaja. Jadi saya ingin bertanya kepada Al Fadil Ustaz soalan pembukaan. Seperti mana yang Ustaz dan kita semua sedia ketahui, kita semua sedia maklum Malaysia masih lagi dalam usaha untuk menekan dan melawan COVID-19 yang sedang melanda. Saban hari Kementerian Kesihatan Malaysia akan mengadakan sidang media untuk memaklumkan status terkini penularan dalam negara. Jadi soalan saya, bagaimanakah selayaknya dan sepatutnya seorang mukmin melihat dan menilai peristiwa COVID-19 yang sedang berlaku ini? Adakah COVID-19 ini boleh dianggap sebagai satu ujian atau satu bala? Dari sudut pemahaman, jika kita bila kita sebut ujian, kita melihat dan memandang sesuatu itu sebagai benda yang positif. Sebaliknya, jika kita sebut ia sebagai bala, kita nampak ia dari sudut pandangan negatif. Jadi mohon pandangan yang berbahagia Ustaz. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wa afdolus salati wa atamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وأفتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه Allahumma ati nufusana taqwaaha wa zakkaha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha amma ba'd Baik alhamdulillah uh, saya ucapkan uh, jaza jazakallahu khaira kepada Al Fadil Ustaz Zakaria yang menjadi moderator forum kita pada pagi ini dan juga kepada uh, penganjur uh, daripada Pusat Perubatan UKM yang menjayakan uh, forum COVID-19 dari perspektif tauhid yakni daripada perspektif akidah Islamiah ya. selamatkah ya, iman kita di dalam mendepani uh, COVID-19 jadi soalan yang pertama tadi bagaimanakah kita sebagai seorang mukmin melihat peristiwa ataupun pandemik ya, COVID-19 yang sedang berlaku me melanda dunia bahkan adakah ianya dilihat sebagai satu ujian ataupun satu bala kerana apa? Kerana ada persepsi ataupun uh, pandangan bahawa apabila kita sebut COVID-19 ini sebagai satu ujian, dia membawa konotasi yang positif. Uh, sebaliknya kalau disebut uh, sebagai suatu bala, maka ia membawa satu konotasi yang negatif ya. Jadi yang pertama sebagai uh, the general principle, uh, prinsip am untuk kita orang mukmin, apa-apa sahaja yang berlaku ya buruk ataupun baik buruk itu boleh jadi uh, buruk daripada sudut penilaian agama boleh jadi uh, buruk daripada sudut penilaian dunia ya daripada sudut penilaian agama misalnya maksiat kufur itu buruk daripada sudut penilaian dunia sakit uh, apa tu ditimpa kemalangan ya itu buruk jadi sama ada perkara yang berlaku itu buruk ataupun baik dan sama ada perkara itu ditentukan oleh syarak ataupun ia berlaku secara takdir. Ditentukan oleh syarak misalnya dalam bentuk suruhan atau larangan. Kita disuruh melakukan sesuatu sedangkan mungkin kita keberatan untuk melakukan. Dan kita juga dilarang melakukan banyak perkara sedangkan keinginan nafsu kita cenderung kepada perkara itu. Ha, jadi ini semua adalah dianggap sebagai ujian. Ya, itu dia punya the basic Uh, perception kita sebagai orang Islam, sebagai uh, beriman dengan takdir Allah, beriman bahawa Allah Swt yang berhak untuk memerintah dan melarang kita daripada melakukan sesuatu, maka kita anggap itu semua sebagai ujian. Bahkan uh, setiap pagi pun kita diuji dengan ujian untuk meninggalkan selimut, bangun untuk berwuduk dan uh, menunaikan uh, fardu solatnya, uh, solat uh, fardu subuh misalnya. Jadi sentiasa kita itu diuji. Ada pun soalan, adakah COVID-19 ini sebenarnya ujian atau satu bala? Maka kalau kita lihat daripada sudut uh, ujian itu positif, uh, bala itu negatif. Of course, kita sebagai orang mukmin melihatnya sebagai ujian. Tetapi kalau kita lihat kepada huraian ya dari segi bahasa yang dikatakan uh, iblak ya menurunkan bala dan ibtilak ya. Ibtilak kita boleh terjemahkan sebagai Uh, menguji. Ya. Misalnya, Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah SWT yang menjadikan kematian dan juga kehidupan untuk uh, Allah menguji siapakah antara kamu yang paling elok ya, amalannya. Jadi, ibtilak itu membawa konotasi dalam bahasa Arab disebut al-imtihan, ya, ujian ataupun al-ikhtibar, ya, nak, nak test lah, ya, nak na cuba ya tengok bagaimana uh, hasilnya. Tapi apabila dinisbahkan di, kepada Allah Subhanahu taala, lina beluakum atau liya beluakum untuk kami yakni Allah menguji kamu atau untuk dia yakni Allah menguji kamu bukan sama seperti kalau kita kita makhluk menguji sebab kita tak tahu. Therefore kita uji dia supaya kita boleh tahu. Uh, dia ni competent atau tak kita uji. Kawan saya uh, semalam uh, apply tauliah, mengajar agama di negeri Selangor, kena ambil ujian dahulu. Kerana yang nak bagi tauliah pun tak tahu ya dia ni sebenarnya berkelayakan ataupun tidak. Tapi bila nisbah kepada Allah Subhanahu Taala, Allah Taala alamu alamu syahadah wal, Allah Taala mengetahui benda yang jelas dan benda yang tersembunyi. Maka bila dinisbahkan ibtila menguji kepada Allah Taala adalah untuk menzahirkan. Allah sudah tahu orang ini Adakah dia akan sabar diuji dengan keburukan? Adakah dia akan syukur diuji dengan kebaikan? Allah sudah tahu. Tapi ujian itu sebenarnya untuk menzahirkan uh, daripada perzahiran yang nyata apa yang dilakukan oleh orang yang tersebut. Jadi kalau dilihat daripada sudut bahasa, uh, balak dan juga ibtilak membawa makna yang sama iaitu ujian. Jadi tidak ada kita katakan... Uh, uh, Benda itu adalah, uh, kalau bala, itu adalah uh, negatif. Uh, kalau ujian, itu adalah positif. Bahkan kalau kita lihat di dalam hadis, uh, hadis Nabi SAW, yang diwakkan antara lain dalam Sahih Ibn Hibban, uh, diceritakan bahawa orang, orang ada bertanya kepada Nabi SAW, Ya Rasulullah, man asyadun nasi bala'ah. Wahai Rasulullah, siapakah yang paling teruk di kalangan manusia ini? Balanya. Lalu Nabi Sallam menjawab al ambia summa al-amsalu fal ams uh, summa al-amsalu fal amsalu yang paling teruk ditimpa bala adalah para nabi. Ha, jadi kalau kita nak mengambil kefahaman tadi kan dah tak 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 teli. Kalau kita kata bala itu maknanya negatif. Mungkin yang dimaksudkan di situ adalah ungkubah. hukuman. Ha, jadi uh, Covid ni, Covid-19 ni, pandemik Covid-19 ni adakah nak menguji kita supaya kita tu naik makam kita kepada orang yang sabar, naik makam kita kepada orang mukmin yang redha atau sebagai ukubah. mungkin begitu yang dimaksudkan, ya, hukuman kerana dosa-dosa yang kita lakukan, kelalaian yang kita uh, telah uh, bergelumang selama ini misalnya. Uh, tapi kalau istilahnya bala ataupun ujian, uh, bala itu sendiri adalah satu bentuk ujian sebenarnya. Sebab itulah bila ditanya kepada Nabi SAW, siapakah di kalangan manusia yang paling teruk ditimpa bala, maka Nabi SAW menjawab adalah Al-Anbiya. Para Nabi adalah merupakan orang yang paling teruk ditimpa bala. Jadi jelas, eh, benda itu tidak tidak negatif. Kerana apabila para Nabi ditimpakan dengan bala, maka itu mengangkat darajah mereka, ketinggian makam mereka di sisi Allah Ta'ala, kemudian yang paling hampir seperti Nabi, yaitu para-para uh, pejuang di kalangan para ulama, para solihin, para mujahidin dan sebagainya. Fal amsalu dituruti oleh orang yang makin hampir posisi mereka dengan posisi para nabi. Mereka inilah yang paling dahsyat ditimpakan balak. Jadi di sini balak dan ujian itu dia membawa uh, makna yang sama. Uh, dan uh, disebutkan yubtalal abdu ala hasbi dinihi. Diuji seorang hamba itu mengikut bagaimana agama dia. Maknanya kalau lagi orang itu, misalnya para Nabi kan yang paling tinggi daripada sudut kedudukan agama, maka lagi hebat diuji. Para ulama sepatutnya lagi hebat diuji. Para mujahidin, syuhada, misalnya mereka itu lagi hebat diuji. Yang macam kita-kita yang biasa-biasa ni, mungkin ujian tu lebih ringan. Hanya sekadar diuji, jangan keluar rumah masa PKP. tak boleh keluar rumah macam biasa, tak boleh shopping macam biasa. Itu ujian yang, yang ringan sebenarnya berbanding dengan ujian yang dihadapi oleh kepada nabi fama barhul bala ubil abdi hatta ya da'ahu alal abdi, wa ma alaihi khati'atun dan tidaklah sesuatu bala itu meninggalkan atau berlaku pada seorang hamba lalu dia meninggalkan hamba itu melainkan dalam keadaan dia berjalan di atas muka bumi ini tidak padahal tidak ada satu lagi dosa yang tersisa mana dibersihkan dosa itu dengan sebab kesabaran keredaan dia menghadapi uh, yang dikatakan balak uh, ataupun ujian. Jadi dalam konteks itu, uh, umat Islam memandang walaupun zahirnya musibah, itu sebenarnya masih lagi dalam konteks uh, ujian. Ya. Bukan sebagai ukubah. Kalaupun sebagai ukubah sekalipun, untuk orang Islam uh, apa yang berlaku musibah itu boleh menjadi kafarah uh, penghapus uh, dosa yang ada pada diri dia. Baik. <tuh> Terima kasih uh, atas jawapan yang diberikan oleh Al-Fadhil Ustaz. Jadi kesinambungan kepada jawapan tersebut, saya juga ingin bertanya soalan yang kedua. Jadi bagaimanakah cara yang betul yang tepat mengikut jalanan ulama tauhid ahli sunnah wal jamaah untuk kita aplikasikan konsep ilmu tauhid sifat 20 yang telah kita pelajari dalam menghadapi situasi Covid-19? Seperti mana yang Ustaz sebut tadi, kita tidak boleh anggap ia sebagai bala atau sebaliknya kata yang lebih sesuai sebagai hukuman. Jika benda itu datang sebagai hukuman di atas dosa atau kesalahan yang kita lakukan. Kerana ada yang mengatakan COVID-19 ini berlaku kerana warga Cina makan kelawar. Kalau dia tak makan kelawar, dia menjaga kebersihan, maka COVID-19 tidak berlaku. Jadi oleh sebab yang demikian, kita nak melihat, nak minta Ustaz Kupas sedikit. Bagaimanakah sepatutnya, sewajarnya sebagai seorang mukmin melihat COVID-19 ni dari sudut pandangan ilmu Tauhid. Dari sifat kudrat Allah ke iradat, ilmu dan sebagainya. Ha, dipersilakan Ustaz. Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'an. Bagaimana kita melihat COVID-19 dengan suluhan akidah, Tauhid, ahli sunnati wal jamaah ya, yang mana kita pelajari menggunakan uh, sistem pengajian tauhid sifat 20 ya. Tauhid sifat 20 itu lebih kepada uh, sistem untuk memahamkan akidah islami ya, uh, keimanan ahli sunnah wal jamaah itu sendiri jadi uh, sebagaimana basicnya bila kita pergi kepada memahami akidah ahli sunnah wal jamaah, kalau dalam bahasa bahasa lama dahulu Uh, dia sebutkan bahawa segala kainat, segala yang berlaku ni dan af'al yang baharu, ya, perbuatan makhluk. Baharu kalau dalam istilah ilmu tawahid, dia menggunakan istilah baharu tu merujuk kepada makhluk. Kerana makhluk ini satu masa dahulu tidak wujud. Wujudnya itu selepas tiada, maka diistilahkan baharu. Ha, jadi setiap kainat dan af'al perbuatan-perbuatan baharu tidak memberi bekas, ya, tidak memberi sebarang kesan hanya senya yang memberi bekas yakni yang memberi kesan adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita suluh dengan suluhan uh, tauhid sifat 20, pasti Covid-19 ini tidak akan terkeluar dari kudrah Allah. Uh, bermakna Allah Taala yang menjadikan uh, virus yang menjadikan penyakit yang da yang dikaitkan dengan virus itu semua tidak akan keluar dari kudrah Allah Taala. Ya berbeza dengan uh, akidah yang menyeleweng yang mengatakan, misalnya, hanya perkara yang baik sahaja yang ditakdirkan oleh Allah. Adapun kalau perkara itu perkara yang buruk, maka itu luar daripada takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Itu tidak tepat, bahkan sangat bercanggah, bahkan boleh membawa kepada syirik kerana mendakwa, contohnya dalam kisah Covid-19, itu bukan takdir Allah. Jadi kalau begitu, ianya berlaku luar daripada kuasa Allah. Bermakna ada seolah-olahnya ada kuasa lain? yang yang beroperasi dalam kes Covid-19 bukan kuasa Allah. Tidak. Tetap juga itu adalah kuasa Allah dan iradah Allah. Bukan makna kata oleh kerana Covid-19 ini satu perkara yang buruk daripada ukuran dunia kerana ia menyebabkan penyakit, boleh menyebabkan kematian, lagi ada effect dan impact dia kepada ekonomi ke kerana banyak aktiviti ekonomi yang yang terjejas misalnya maka itu bukan iradah Allah. Allah tak nak sebenarnya COVID-19 tapi berlaku juga. Itu juga bercanggah dengan akidah Ahli Sunnati Wal Jamaah ah. kerana di sisi akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah ah, tidak ada apa sesuatu pun ya sama ada wujud atau tidak wujud ataupun bergerak atau diam, hidup atau mati, buruk atau baik melainkan itu tertakluk kepada iradah kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala fa'alun lima yurid. Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maha melakukan apa yang Allah Ta'ala kehendaki mengatakan sebaliknya ini kalau dalam pengajian ilmu tauhid dia guna dalil akli dan nakli ya akli maknanya akal nakli maknanya daripada Quran hadis ya yang saya sebutkan tadi fa'alul lima yurid Allah taala sangat melakukan apa yang Allah taala kehendaki itu dalil nakli daripada Quran tetapi akli akal kita juga tidak boleh terima kalau Tuhan itu lemah ya akal yang sihat tak boleh bayangkan Tuhan tapi lemah jadi apabila berlaku sesuatu di dakwa luar daripada kuasa Allah, mana Allah tu helpless. Dalam bab yang Covid-19 Allah tak mampu, Allah Allah terpaksa. Nah itu kan mustahil. Mustahil itu adalah hukum akal. Jadi dakwaan seperti mengatakan Covid-19 ini berpunca sebab orang warga Cina makan kelawar. Kalau mereka tak makan kelawar, pasti tidak akan berlaku Covid-19. Ini hanya satu bentuk kita katakan perkaitan yang disebut hukum adat. Kebiasaannya bagaimana? Itu pun belum pasti hukum adat. Hukum adat ini sesuatu yang biasanya berulang-ulang begitu. Misalnya kita kaitkan makan dengan kenyang. Walaupun dari segi akidah, kita katakan, kita yakin yang bahawa yang mengenyangkan adalah Allah. Bukan makanan yang mengenyangkan. Tetapi dari segi hukum adat, kita mengkaitkan makan dengan kenyang. Ada makan, ada kenyang. Tidak ada makan, tidak ada kenyang. Dan tidak ada makan, ada lapar. Ada lapar, tak ada makan. Itu berkaitan hukum adat. Hukum adat ini dia boleh berubah juga. Ya, ada kalanya orang, Allah kurniakan mungkin kepada para wali misalnya, boleh kenyang dalam satu tempoh yang lama tanpa makan. Ataupun untuk macam kita ni, kerap kali juga berlaku, tak kenyang-kenyang walaupun dah makan. Pagi tadi dah makan, nanti eh, lapar lagi nak makan. Ya. Jadi itu hanya hukum adat. Jadi kalau di-observe secara uh, adat, yakni secara eksperimental, memang kalau makan kelawar maka jadi COVID-19, then maybe kita boleh kaitkan. Tapi perkaitan itu bukan perkaitan akidah. Perkaitan akidah kita akan terangkan insya Allah. Apa kaitan akidah dengan penyakit. Tapi itu hanyalah uh, perkaitan dalam bentuk uh, hukum adat. Tetapi uh, kena ada fakta lah adakah memang selama ini sejak bila misalnya warga Cina makan kelawar? Kalau warga Cina sudah makan kelawar misalnya sejak ratusan tahun yang lalu, kemudian baru timbul masalah COVID-19, maka timbul persoalan. Kenapa ratusan, ratusan tahun yang lalu mereka sudah makan kelawar tapi tidak ada COVID-19? Kenapa baru lately, pada tahun 2019 menghadir 2020 ini sahaja dikaitkan makan kelawar dengan COVID-19? So kita tak pasti. Kecuali ada kajian yang yang betul-betul uh, reliable yang boleh mengaitkan ya itu amalan. Memang kita tidak mengatakan uh, oleh itu kita boleh makan pelawar ya. Even uh, uh, babi misalnya makan daging babi jelas haram. Tetapi uh, adakah bermakna uh, makan daging babi nak dikaitkan dengan penyakit AIDS misalnya atau nak dikaitkan dengan COVID-19 misalnya tak semestinya. Daripada kerana itu perkaitan adat, perkaitan kebiasaan. Ha. Jadi kita orang Islam kita uh, abstain from doing something simply because Allah Taala yang perintahkan kita samitna wa atna. Ha, jadi cuma orang kaji uh, kalau makan daging babi misalnya boleh mendatangkan mudarat sekian-sekian itu hanya sebagai satu penambahan sahaja. Ha, bukan uh, misal kata kalau satu masa nanti ada lah satu kajian mengatakan makan daging babi itu bagus untuk kesihatan adakah kita nak menghalalkan makan daging babi jelas tidak kerana kayu ukur kita sebagai orang beriman adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi uh, kalau sekadar sangkaan sahaja uh, bahawa makan kelawar itu menyebabkan COVID-19, maka dia hanya termasuk dalam zon. Ijistan ibu kathiram mina zon. Menaklah kamu kebanyakan daripada sangkaan-sangkaan. Fa'inna ba'da zon ni ismun. Kerana sebahagian daripada sangkaan-sangkaan itu merupakan dosa ya dan kadang-kadang kalau ada juga orang yang mengatakan ha inilah sebab negara China ni mereka dikatakan menindas orang-orang Islam di sana mereka sangat bongkak dan sebagainya maka Allah dah turunkan bala kepada mereka itu pun hanya sangkaan ya kita mungkin hanya menyangkakan dan kita kaitkan tapi bagaimana pula bila misalnya menimpa negara orang Islam Ha, katanya negara Iran pun teruk juga dengan COVID-19. Oh itu sebab Iran Syiah Ustaz. Okey. Tapi kalau COVID-19 teruk di di negara Ahli Sunnah wa Jamaah, ah, adakah kita juga nak kaitkan dengan dengan bentuk yang sedemikian? Ha, jadi sebenarnya benda-benda seperti itu kita jangan terlampau gopoh untuk mengkait-kaitkan begitu kecuali memang ada dalil yang jelas ya bahawa uh, sesuatu itu Allah Subhanahu Wa Taala atau Rasulullah Sallam mengkaitkan ya, dengan sesuatu. Uh, selebihnya dia lebih kepada bersekitar kepada zon semata-mata dan dia lebih kepada hukum adat. Dalam akidah, dia pergi kepada hukum akal. Yeah, dalam akidah, banyak uh, dalil uh, itu adalah dalil akli. Walaupun ada sebagai umat Islam sekarang, uh, allergic ataupun uh, menolak dalil akli, dalil akal dalam bab akidah, uh, tapi yang demikian adalah kefahaman yang keliru. Kerana Al-Quran dan Sunnah sendiri yang memerintahkan uh, umat manusia supaya menggunakan akal. Bahkan Allah bertanya, Afala ta'kilun. Kenapakah kamu tidak menggunakan akal? Afala tatafakkarun. Kenapakah kamu tidak berfikir? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dalam diri kamu sendiri pun ada tanda kewujudan Allah. Dalam diri kamu sendiri pun sudah ada tanda kekuasaan dan keesaan Allah. Afala tubsirun. Kenapa kamu tidak perhatikan? Ya? Saya bagi contoh, saya selalu uh, stress this point dengan sedikit uh, macam nak kata joke tidaklah tapi saya bergurau saya katakan uh, orang yang pakai cermin mata kalau dia buka cermin mata dia dia buka cermin mata dia dia akan nampak Allah jadi kan pelik orang kata eh ini ustaz ni ada tauliah ke tak ada tauliah ni boleh pula uh, nampak Allah kalau buka cermin mata sebenarnya bukan itu maksud dia maksudnya nampak Allah dengan mata hati nampak Allah dengan akal. Apa kena mengenai buka cermin mata dengan nampak Allah dengan mata hati? Sebab kita yang pakai cermin mata, saya dan Al-Fadhil Ustaz pakai cermin mata, ya, kalau buka cermin mata, blur. Dia tidak sharp lagi. Bahkan kadang-kadang pakai cermin mata pun masih blur. Ya. Maknanya cermin mata kena tukar baru. Jadi, uh, sedangkan secara teori, blur itu adalah sebab arca image yang ada di hadapan kita itu, dia tidak jatuh betul-betul di atas skrin mata kita. Ya, orang panggil apa? Retina atau apa. Dia sama ada jatuh terlampau ke depan ataupun dia jatuh terlampau ke belakang. So dia akan jadi nanti rabun dekat, rabun jauh di situ. So teori terkini, untuk kita tak nak rabun, kita tak boleh cermin mata, kita hanya perlu adjust sahaja otot-otot mata kita itu supaya arca itu jatuh sharp di atas skrin. Tapi kalau kita cuba, orang yang pakai cermin mata ni, kita cuba adjust otot-otot mata kita, eh, dia masih lagi blur. Dia tak jadi sharp. Jadi di situ kalau kita gunakan pemikiran, kita kata masya-Allah tabarakallah, otot-otot mata saya sendiri, saya tak boleh kawal mengikut selera saya. Kalau begitu siapa yang kawal? Mana ada di sana kuasa yang mengawal diri kita, penuaan kita misalnya. Kita uh, mungkin sebahagian besar terutamanya golongan wanita, ya tak nak nampak tua. But then lama-kelamaan kulit makin kendur, mata makin kabur, uban dah berterabur, gigi pula banyak gugur. Ini semua tanda-tanda nak masuk kubur. Dan kita tak nak masuk kubur actually. Ha jadi kalau kita lihat Allah Subhanahu taala yang menyuruh kita menggunakan akal ya. Bahkan di dalam Al-Quran Allah Subhanahu taala sendiri ketika menisbatkan tauhid, keesaan Allah dan menolak syirik, Allah menggunakan dalil akli. Allah berfirman, lauka ukana fihi ma alihatun illallahu lafasadata." Kalallah ada pada kedua-duanya, iaitu pada langit dan bumi alihah tuhan-tuhan yang banyak illallah lain daripada Allah la fasadata niscaya binasa langit dan bumi jadi Allah Taala nak menolak syirik orang yang syirik mengatakan tuhan banyak jadi Allah Subhanahu Taala berfirman kalau tuhan banyak padahal tuhan hanya satu tuhan tidak banyak kenapa Allah Taala berfirman kalau tuhan banyak itu maknanya Allah memerintahkan kita supaya ikmalul akli sebaik kita itu menggunakan akal membayangkan saja sedangkan Allah tu hakikatnya tidak banyak Tuhan tu tidak banyak bayangkan saja kalau Tuhan banyak tidakkah masing-masing Tuhan kerana Tuhan tu kan Maha berkuasa maka masing-masing Tuhan nak buat cara dia akhirnya binasa Tuhan ini nak buat macam ni Tuhan ini nak buat macam lain tapi kalau dikatakan orang oh tapi boleh jadi juga ustaz mungkin Tuhan berpakat Tuhan tak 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 buat cara masing-masing dia musyarat dulu dia bincang dulu <laughs> kalau musyarat dulu bincang dulu tu dalilnya lemah jadi mustahil juga. Mustahil itu adalah ketentuan akal. Siapa yang stimulit ketentuan akal dari Allah sendiri. Bermakna dalil akli itu adalah uh, metod yang diiktiraf dan digunakan oleh uh, Al-Quran, uh, oleh Allah Subhanahu SWT dalam Al-Quran dan oleh Nabi SAW di dalam hadis. Cuba lihat. Uh, ini dalil akli yang Nabi SAW terangkan hakikat Tauhid. Tadi kita bercakap tentang hukum adat. Ya. Boleh jadi COVID-19 ini puncanya adalah uh, makan kelawar, boleh jadi COVID-19 ini puncanya isya, biologi, eh, apa? biological weapon yang di diproduce dalam lab. Eh, banyak benda lah kemungkinan kalau kita bercakap tentang hukum adat. Tapi kalau kita bercakap tentang hukum akal, akal yang sihat mengatakan pasti apa yang berlaku adalah ketentuan Allah. Akal tidak boleh terima bahawa sesuatu berlaku tapi Allah tidak tidak ada kena mengena. Nah, jadi di situlah Nabi SAW Alaihi Wasallam menerangkan dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim uh, Nabi SAW Alaihi Wasallam menegaskan hakikat tauhid sambil baginda la adwa wala safar wala hata. Tidak ada di sana penyakit yang berjangkit dan tidak ada yang namakan kesialan ya, bulan Safar. Semata-mata itu sialkan itu bulan Safar, tidak ada. Dan tidak ada kesialan daripada burung hantu atau apa, burung-burung ya, tertentu ini sial. Ya. Kan ada bukan orang Melayu saja dianggap superstitious. Even Mak Saleh ataupun kawan-kawan kita yang berbangsa Cina pun mereka banyak yang yang superstitious. Ya. Eh. Mak Saleh kan ada kalau dikaitkan burung macam ni, ah, ni sial. Ya. Yeah. Uh, ataupun kawan-kawan kita berbangsa Cina kalau nombor. Dan itu even effect the practical implementation. Ya. Eh. Saya selalu jumpa bangunan-bangunan yang tak ada uh, lift dia tak ada nombor empat. Because nombor empat dia anggap sial. Yang ada hanya tiga dan tiga A. Ha, so dia punya uh, kepercayaan tu sampai pergi kepada uh, implementation. Bukan sekadar percaya begitu saja. Uh, ada setengah tak ada nombor tak ada nombor tiga belas. Leaf tapi tak ada nombor tiga belas. Dia akan dua 12 belas and dua belas A. Okay. Jadi tak ada lah kesialan-kesialan yang sedemikian. Lalu ada satu orang Arab Badawi. Dia macam uh, sukar sikit nak memahami hakikat Tauhid itu kerana berdasarkan hukum adat. Ha, Nabi SAW nak terangkan hukum akal. Iaitu uh, hakikat tauhid. Orang badawi ni dia masih terpengaruh dengan hukum adat. Lalu dia bertanya, Ya Rasulullah, macam mana pula unta yang ada di padang, yang mana dia itu sehat, ya, melompat sana, melompat sini macam kijang. Ya, sehatlah unta tu. Tiba-tiba datang seekor unta yang berpenyakit. Masuk bersama-sama dengan unta yang sihat tadi tiba-tiba tak lama lepas itu semua unta-unta yang sehat tu jadi berpenyakit. Ha, jadi seolah-olah orang Arab Badawi tadi nak mengatakan kepada Nabi SAW, ada jangkitan. Ha, padahal apa yang dia lihat itu hukum adat. Lalu Nabi SAW menanyakan soalan dan sebenarnya soalan Nabi SAW ini adalah untuk stimulate pemikiran, itu uh, dalil akli. Nabi SAW bertanya, Faman a'dal awwala. Kalau betullah penyakit itu mesti dengan jangkitan, maka siapa yang menjangkiti unta yang mula-mula. Ha, barulah orang Arab Badawi itu, wah, baru dia nampak. Ya, kalau memang penyakit itu mesti dengan jangkitan, unta yang mula-mula kena penyakit, berjangkit dia pada siapa? Ha, jadi di situlah kita faham bahawa yang Nabi SAW terangkan itu hakikat Tauhid. Hakikat Tauhid COVID-19 ini adalah ketentuan daripada Allah SWT dalam kudrah Allah, dalam ilmu Allah, dalam iradah Allah, tetapi daripada segi sebab musababnya yang itu kita kena mengambil langkah-langkah yang berjaga-jaga. Kalau dari segi akidah memang eh, tidak akan eh, berlaku sesuatu itu luar daripada takdir Allah. Jadi syariat ya, eh. jadi hakikat tauhid. Bagaimana pula syariat amalan? Amalan menuntut ini hukum ya. Eh. Tadi akidah kita yakin. Ha. jadi kadang-kadang orang confuse kat situ. Dia bawa keyakinan akidah itu untuk diimplement secara membuta tuli kepada pelaksanaan syariat. Nah, itu bahaya. Ya? Baik. Syariat dia, kita umat Islam dituntut menjaga diri daripada kerosakan. Menjaga nyawa daripada kebinasaan dengan melakukan usaha dan ikhtiar. Nah, bagaimana? Mengikut peraturan sebab, kos dan musabab efek. So we are, we are going to take into account cause and effect tu. Kalau dari segi kajian ilmu manusia uh, duduk hampiran uh, tanpa penjarakan sosial is a cause for apa ni infection uh, of the covid-19 maka kita kena ada penjarakan sosial walaupun hakikatnya penyakit daripada Allah Subhanahu taala jadi inilah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang mana kita meyakini hakikat iaitu segala-galanya buruk dan baik ditentukan oleh Allah maknanya kalau Allah tidak kehendaki kita bersalam, kita berpeluk dengan orang yang, yang ada penyakit COVID-19 pun, kita tidak akan kena jangkitan. Ha, tapi kalau kita dah jaga, dah pakai mask, dah pakai hand sanitizer, dah ada penjagaan sosial pun, kalau memang dalam ilmu Allah, dalam takdir dan iradah Allah kita itu kena COVID-19, tetap kena. Yeah? But doesn't mean, oleh itu kita tidak mengambil uh, langkah berjaga-jaga. Kerana itu adalah the uh, sudut asbab, yeah? uh, sebab-musabab, Uh, kalau saya boleh bagi contoh untuk memudahkan kita faham sebab makan musabab kenyang ya yeah, sebab kos uh, uh, adalah makan efek adalah kenyang okey jadi berlaku makan berlaku kenyang berlaku berobat, berlaku sembuh dari penyakit berlaku bersentuh dengan api berlaku terbakar itu adalah daripada sudut hukum adat kebiasaan tapi kalau kita melihat daripada sudut hakikat kita wajib yakin bahawa makanan itu tidak mengenyangkan Ya, dari sudut hakikat akidah kita, kita wajib yakin bahawa yang mengenyangkan adalah Allah, yang menyembuhkan adalah Allah, yang menghanguskan sesuatu adalah Allah. Adakah bererti kalau begitu kita lapar tak payah makan? Adakah bererti kalau begitu kita sakit tak payah berobat? Adakah kalau begitu bererti kalau nampak api kita selamba je terjun masuk dalam api? Jawapannya tidak. Kerana yang tadi adalah hakikat tauhid. Yang sekarang adalah Uh, kita panggil hukum syarak. Hukum syarak dia ada kaitan dengan sebab musabab. Kalau satu orang menikam kawan dia dengan pisau yang tajam, lalu di di mahkamah kerana mencederakan atau atau membunuh misalnya, dia tidak boleh membawa satu defense dia kata oh bukan saya yang melukakan. Kerana saya belajar akidah, uh, guru saya mengajar uh, pisau hakikatnya tidak melukakan. Hanya senyum yang melukakan adalah Allah taala juga. Oh tak, tak betul. Betullah kerana daripada sebab musabab pisau itu dari segi hukum adat melukakan maka orang itu boleh didakwa bersalah kerana menyebabkan kecederaan kepada orang lain ataupun juga menyebabkan kemudaratan kepada orang lain tetapi saya perasanlah pada awal-awal Covid-19 berlaku dan ada usaha-usaha daripada pihak berkuasa pihak kerajaan bahkan usaha yang luar daripada kebiasaan bahkan kalau kita nak istilahkan usaha yang bid'ah yang tidak berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang solat jemaah melarang solat jumaat kalau didirikan pun solat itu jarak antara satu makmum dengan makmum satu meter padahal itu tidak berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan itu adalah urusan agama sebagian orang menyangkakan uh, bid'ah tidak berlaku dalam urusan agama ha, bid'ah yang baik ini hanya berlaku dalam urusan dunia bila berlaku Covid-19 jelas banyak bid'ah dalam urusan agama. Tidak tidak benarkan orang salat jemaah bid'ah. Tak benarkan orang salat berjemaah bid'ah. Sekarang masih tidak benarkan wanita salat jemaah bid'ah. E sembahyang berjarak jauh bid'ah. menutup muka ketika solat bid'ah Dan ini semua bid'ah yang ada kaitan dengan ibadah. Ha, tetapi terak, kenapa ulama-ulama uh, kita mufti-mufti kita membenarkan perkara-perkara bidah ini berlaku kerana mengambil kira asbab, mengambil kira kebiasaan. Ada orang kata, "Oh, kamu ni lebih takut uh, virus daripada takut Allah." Ha, Allah suruh kamu pergi semayang Jumaat. Ha, Alhamdulillah lah sekarang dah boleh ya, tapi masih dijaga SOP dia. Kalau dulu langsung tak ada jemaat kan lepas azan sallu fi buyutikum sallu fi rihalikum. Dah lama tak dengar tu kata-kata <laughs> Bilal macam itu. Eh? Dia, dia dah azan disuruh kita semayang kat rumah je. Dia dah azan disuruh kita semayang uh, di tempat tinggal kita. Jadi uh, dia kata adakah kamu lebih takut virus atau takut Allah. Jadi kadang-kadang orang bercakap tanpa membezakan ya, hakikat tauhid dengan uh, kepentingan beramal dengan asbab. Yang kita uh, menghalang diri kita ikut perintah uh, ulul amri, uh, kita tak pergi jemaah, tak pergi jamaah, itu itu sebenarnya asbab semata-mata. Uh, dan kalau kita tengok orang yang tadilah yang bercakap macam itu, agak-agak lah ya. Kalau tiba-tiba ada, ada harimau datang kejar dia, agak-agak dia tenang, dia kata aku takut Allah ke takut harimau saya rasa kemungkinan dia lari lebih laju daripada kita kita lagi ya yang kata takut Allah ke takut makhluk tadi kemungkinan dia yang dapat nombor satu ya lari paling laju jangan katakan harimau ya pernah saya terlihat satu rakaman video satu orang apa ni ustazlah di Indonesia saya rasa sedang sedang berkasidah atau apa sedang berselawat atau apa datang ular kecil je ular tu lalu dan dia perasan itu ular bertempiaran juga lagi Padahal ular tu makhluk. Ya, padahal katanya santai je lah. Ular ke apa? Ha, ah, tak ada. Uh, hakikat tauhid, ya. Yeah, untuk kita itu umat Islam uh, tenang dalam mendepani uh, apa sahaja ujian yang mendatang. Uh, tapi dalam masa sama tidak menafikan usaha dan ikhtiar. Wallahualam. Alhamdulillah Ustaz. Jadi dapatlah kita ambil di situ beberapa perkara uh, antara yang Ustaz tekankan tadi. Pertamanya perlu kita mengetahui dan membezakan antara hukum adat, hukum syarak dan hukum akal dalam memahami sesuatu situasi. Dan saya juga tertarik dengan contoh yang Ustaz bawa berkenaan dengan unta tadi. Mungkin kita boleh nampak di situ kepentingan kerajaan. Misalnya kita buat kuarantin. Sebab unta asalnya sehat. Tapi bila masuk satu ekor yang sakit, maka menjangkiti semua. Mungkin kita boleh ambil situ sebagai contoh kenapa kualiti ni amat perlu. Jadi sehubungan dengan itu lanjutan daripada apa ni soalan dan jawapan yang ustaz nyatakan tadi tentang solat Jumaat tak boleh. Ada orang kata Ah, ini menentang kami. Kami ni bersungguh-sungguh nak semain Jumaat. Contohnya di Indonesia kita tengok dia orang berebut sampai sanggup panggat. Anjat pagar masjid semata-mata nak semain Jumaat. Ada juga kita tengok video yang viral. Mereka buka jenazah COVID untuk dia mandikan. Jadi uh, kita nak bertanya ustaz bagaimana kalau masih ada orang selepas pada ini selepas mendengar kita punya webinar ini masih lagi dia berpegang pada pandangan bahawa satu-satu benda itu semuanya serta pada Allah Subhanahu taala. Kita tak perlu takut. Kalau confirm dah tak kena, tak perlu buat apa-apa. Satu pihak. Sebab kita melihat ada tiga pihak akan timbul. Satu pihak yang mana dia mengatakan bahawa usaha ikhtialah yang akan menyelamatkan seseorang. Sebab tu kita kena ikut SOP. Ada satu pihak pula mengatakan serah saja pada Allah lah. Tuhan yang berkuasa, makhluk ni tidak ada apa-apa. Dan satu pihak lagi yang mana dia menggabungkan di antara kedua-duanya, yakin kepada Allah Subhanahuwataala pada masa sama dia masih berusaha dan berikhtiar. Jadi mungkin ustaz boleh Uh, menggolongkan mereka ini mengikut apa pandangan ulama kita macam mana contoh dariyah Jabariyah dan sebagainya supaya pendengar kita lebih jelas tentang pembahagian dan bagaimana kita nak menentukan kita ni masuk dalam golongan yang mana satu silakan ustaz Bismillahirrahmanirrahim wassallatu wassalamu ala Rasulillah amma berdepan dengan pandemik Covid-19 ada orang yang terlebih tawakal Ya, tak payah pakai face mask boleh saja ber, ber, berasa rasak di tempat orang ramai ya. Bahkan kalau jenazah tu jenazah yang dah disahkan kena COVID-19 pun tak apa kita tak mau kita nak nak mandi macam biasa uh, dan sompama dengannya. Dan ada orang yang terlebih takut. Seolah-olah dia sudah jadi sangat fobia apa-apa pun takut ya. Sentuh ini pasu tangan cepat-cepat uh, stres ya. Uh, jadi itu satu satu ekstrim. Dan ada yang dalam masa dia tenang, yakin bahawa segala-galanya adalah daripada Allah Ta'ala. Dia juga mengambil kira faktor asbab. Dia pakai face mask. Dia jaga penjarakan sosial. Dia mematuhi apa yang peraturan yang ditetapkan oleh pemerintah dan sebagainya. Jadi kita nak yang sikap yang ketiga itu, iaitulah sikap ahli sunnah wa jamaah. Iaitu dalam bab takdir Allah, ada yang tergelincir ke, ke tahap menafikan takdir. Seperti yang berlaku pada golongan yang dikenali sebagai Qadariyah. Jadi Al-Qadariyah ini dianggap terkeluar dari Islam kerana dia menafikan sifat Qudrah dan bahkan kalau Qadariyah yang dahulu, dia sampai menafikan ilmu Allah. Jadi kata dia oleh kerana Allah tidak ciptakan, tidak takdirkan perbuatan manusia, Allah pun tak tahu manusia nak buat apa. Allah pun tak tahu bagi ni kita forum. Uh, hari ini sekarang kita forum, baru Allah tahu Jadi ini jelas kufur Sebab itulah dalam uh, hadis Nabi SAW uh, Memberi indikasi ya uh, Majus hazihil ummah Al-mukazibu nabil akdal Majusi umat ini adalah Yang mendustakan takdir ya. Nabi Sallam berpesan, kalau dia bagi salam Jangan jawab, kalau dia sakit Jangan diziarahi, kalau dia meninggal Jangan diuruskan, jadi itu Indikasi bahawa dia ini bukan Dilayan sebagai orang Islam Kemudian uh, uh, yang Tambahan daripada uh, Qadariyah, ada golongan namanya Mu'tazilah. Mu'tazilah ini dia ringan sedikit daripada sudut, contohnya dalam kes uh, api. Kalau Qadariyah dia mengatakan Allah jadikan api tapi membakar tu api itu sendiri. Bukan Allah. Mu'tazilah dia kata Allah jadikan api tetapi uh, uh, dengan satu kekuatan yang Allah jadikan pada api, api membakar. So ulama khilaf ya adakah Mu'tazilah ini menjadi kufur menjadi kafir ataupun tidak kerana yang menganggap masih kafir kerana kata dia masih lagi syirik terbakar itu dinisbahkan pada satu kekuatan iaitu makhluk sepatutnya pembakar itu adalah perbuatan Allah itu namanya wahdanatul afal meyakinkan Allah pada perbuatan tetapi sebagai ulama mengatakan tidak sampai jadi kufur tidak sampai jadi kafir kerana sekurang-kurangnya dia masih menisbahkan dengan kekuatan yang dijadikan oleh Allah. Dia masih menisbahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi masih lagi itu akidah yang yang bid'ah, yang mana pelakunya itu menjadi fasik, eh, berdosa besar, wajib dia bertobat kembali kepada Ahli Sunnah Wal Jamaah. Okay. Yang satu lagi sebelah sana pula, dia langsung tidak memandang kepada usaha ikhtiar. Dia semua dia kira takdir Allah. Sampai ke tahap dia menyalahkan takdir. Misalnya orang tu dia tak semayang kita nasihat dia. Kita kata abang kena semayang. Semayang ni wajib. Abang pun bukan muda lagi. Dah lebih 40. Bawa-bawa lah semayang. Dia kata nak macam mana Ustaz? Memang Allah Ta'ala dah takdirkan saya ni tak semayang. Ha, ni, ini namanya Jabariyah. Dan ini juga bid'ah. Kerana Nabi SAW yang mengajar kita supaya beriman dengan takdir Allah. Nabi SAW tidak mengajar kita menyalahkan takdir. Menyalahkan takdir itu adalah antara ciri-ciri orang kafir. Jadi ini adalah akidah yang bid'ah. Orang itu ber berdosa kerana menyalahkan Allah Ta'ala dalam perkara yang dia lakukan. Bahkan saya selalu bergurau, saya katakan kalau orang macam ini, kalau kita berani nak ubat dia senang saja. Apa ubat orang Jabariyah, elak hendaklah orang itu ditampar dia kuat-kuat. Ha, kalau kita tempeling dia kuat-kuat, mesti dia tak suka. Dia kata apa ni ustaz, kalau nak dakwah mesti dakwah lah dengan hikmah, bukan dengan menampar orang macam ini. Ha, jadi pelan-pelan kita cakap kat dia, sabar bang. Ya? Memang Allah dah takdirkan saya tanpa awak ni. <laughs> jadi awak kena terima je lah. Ha, Allah yang takdirkan saya tanpa awak. Kalau tak faham, saya tambah lagi. Jadi tak tak boleh. Orang, -orang Jabariah ni, dia uh, melanggar perintah Allah. Wala takfu ma bihi ilmun. Jangan kamu ikut apa yang kamu tidak ada ilmu. Jadi sekarang ni kita tidak ada ilmu tentang takdir Allah. Selagi satu perkara itu tidak berlaku, kita tidak tahu. Jadi apa yang kita patut lakukan adalah menurut perintah Allah. Apa yang Allah suruh kita buat, apa yang Allah larang kita tinggalkan. Kalau dah berlaku, misalnya kita tergelincir na'udzubillah dalam kemaksiatan, kita ada meninggalkan kewajipan, dah berlaku dah. Barulah kita itu ada elemen redor dengan takdir, tapi masih kita tidak boleh redor dengan maksiat. Meninggalkan kewajipan itu maksiat. Buat benda yang, yang haram itu maksiat maka kita tidak boleh reda daripada sudut itu maksiat yang kita hanya boleh reda bahawa ini takdir Allah lalu kita kembali kepada Allah memohon moga moga Allah jauhi kita daripada melakukan maksiat yang sama ya di masa-masa uh, yang yang akan datang dan bercakap tentang yang dikatakan kuarantin uh, tadi uh, selain daripada uh, kisah ya uh, unta ada di sana panduan ya daripada uh, hadis ya uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam Uh, yang mana uh, diriwayatkan daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam baginda memberi panduan fa iza sami'tum bihi bi ardin. apabila kamu ada mendengar tentangnya berlaku di satu tempat tentangnya apa tu adalah wabak taun kalau kamu dengar satu tempat tu ada berlaku taun fala taqdamu alaihi janganlah kamu uh, masuk ke tempat itu nah itu kan pencegahan walaupun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi yang, Nabi yang sama yang beritahu pada kita tidak ada jangkitan Nabi yang sama juga memberitahu kita supaya ambil usaha ikhtiar daripada sudut asbab dah tahu di situ ada jangkitan janganlah janganlah masuk wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha fala takhruju firaran minhu dan apabila berlaku wabak tahun itu di satu tempat padahal kamu ketika itu berada di situ maka jangan kamu keluar untuk lari padanya kerana kalau keluar kamu mungkin sudah jadi carrier kamu mungkin tak sedar lagi mungkin belum ada lagi simptom tapi sama, -sama sebenarnya telah jadi carrier of the of the virus bila kamu keluar, kononnya nak melarikan uh, diri daripada wabak tersebut, kamu meluaskan lagi uh, uh, saiz kawasan uh, rebahkan penyakit tersebut. Jadi konsep kuarantin itu telah ada uh, panduan daripada Nabi SAW. Uh, tak silap saya, hadis ini diwajibkan oleh sahabat ketika mana ada orang uh, komplain kepada Sena radhiyallahu anhu Sena Umar nak masuk satu negeri, dapat berita, dapat uh, intel, mengatakan negeri itu sedang dilanda wabak taun. Jadi Saidina Umar tak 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 jadi nak masuk. Jadi ada sahabat juga uh, yang yang tanya adakah kamu lari daripada takdir Allah? Nah, jadi Saidina Umar bila jelas panduan daripada Nabi Sallam begini, maka Saidina Umar mengikut panduan daripada Nabi Sallam. Dan Saidina Umar mengatakan saya lari daripada takdir Allah kepada takdir Allah. Jadi uh, kita kita usul itu takdir Allah juga. Jadi uh, jangan kita terpengaruh dengan pahaman Jabariyah yang yang tak nak usaha langsung atas dasar kononnya ini takdir ya memang takdir takdir kita tidak nafikan tetapi tidak menafikan usaha dan ikhtiar dan bahkan ada hadis daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha yang sangat menggalakkan kita untuk patuh kalau lah naudzubillah ya kita dengar-dengar eh kalau lagi teruk akan ada PKP 2 PKP round kedua ya kita minta moga-moga uh, Allah ringankan ya, uh, wabak yang melanda negara kita dan seluruh dunia ini uh, tetapi ada satu panduan kalau berlaku iaitu Siti Aisyah radhiyallahu bertanya pada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang taun dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa taun itu merupakan satu azab yang Allah bangkitkan kepada siapa yang Allah kehendaki satu bentuk azab boleh jadi dalam bentuk ujian boleh jadi dalam bentuk hukuman yang penting azablah kalau ada penyakit lagi pula penyakit itu boleh berjangkit lalu Allah jadikan azab itu rahmat bagi orang yang beriman jadi walaupun ia daripada zahirnya azab oleh kerana kita ada iman, kita ada sabar, kita ada redha, kita ada tawakal, maka itu mendatangkan pahala. Itu pahala-pahala batin ya. Sebab sama-sama kena uh, bala, tapi orang yang sabar dapat pahala sabar. Orang yang redha dapat pahala redha. Orang yang tawakal dapat pahala tawakal, tawakal. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi panduan, "Falaysa min rajulin yaqa yaqattauna ayam kusu fi baitihi sabiran muhtasiba." Tidak adalah satu orang lelaki yang berlaku di tempat dia itu ta'un, Lalu dia tinggal diam di rumahnya. Ha, tengok, ini PKP. Ini panduan perintah kawalan pergerakan yang yang kita boleh trace kepada Nabi SAW sendiri. Nabi kata duduk di rumah. Stay at home. Dalam keadaan macam mana? Sobiro, sabar. Kadang-kadang orang tak sabar. Ya? Dah jadi macam macam orang gila lah. Ya? Kalau time-time PKP ni, suami dah pakai baju baju kelawar. Isteri dah pakai kain pelekat. <laughs> dah pelik-pelik lah perangai. Perangai orang kena PKP dah tak sabar. Tak, dia kena sabar. Muhtasiban, dia mengharap pahala daripada Allah Ta'ala. Ya'lamu annahu la yusibuhu ila ma kataballahu lahu. Dia tahu yakin tidak akan menimpa kepada dia. Kecuali apa yang Allah telah tuliskan untuk dia. Maka, kana uh, lahu mislu ajri syahid. Maka orang ini mendapat pahala sama seperti orang yang mati syahid. Bahkan, uh, mengikut Imam Ibn Hajar Asqalani, Al Allah ta'ala ketika mensyarahkan hadis ini dalam kitab Fathul Bari kata beliau zahir hadis ini menunjukkan orang itu tetap dapat pahala syahid walaupun dia tidak mati. Kenapa? Syaratnya dia tinggal di rumah, sabar, mengharap pahala dan yakin dengan takdir Allah. Kalaupun dia tidak mati dengan sebab COVID-19 atau penyakit yang menimpa itu, taun dan sebagainya, dia tetap mendapat pahala ketaatan batinnya. Jadi saya simpulkan di sini. Uh, pertama, daripada sudut stay at home. Ini adalah patuh kepada tuntutan syarak untuk tidak keluar daripada tempat tinggalnya ataupun dari sekarang disi disilahkan sebagai uh, safe quarantine. Kita duduk di rumah sebab kita baru balik di tempat yang berisiko dan sebagainya. Ini adalah zahir syariat. Yang kedua, sabar dengan musibah yang menimpa duduk berkurung di rumah tak boleh pergi kerja tak boleh berniaga orang yang bisnes susah duduk di rumah dia kena keluar baru boleh berniaga walaupun ada online dan sebagainya tetap nak ada keluar juga deliver barang ha, jadi dia sabar itu namanya batin hakikat dan dia mengharapkan pahala dan redha itu juga batin hakikat dan dia, dia yakin dengan hakikat bahawa segala-galanya adalah di tangan Allah ini adalah kemuncak keyakinan kepada hakikat makna wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wallahu a'lam Alhamdulillah. Banyak juga apa ni yang kita dapat panduan dan pedoman daripada ustaz dan kita juga nampak daripada perbincangan kita ini bahawa tindakan dan juga apa yang diusahakan oleh pihak kerajaan Malaysia itu memang mengikut seperti mana tuntutan ahli sunnah wal jamaah bagi menjaga nyawa masyarakat dan rakyat Malaysia khususnya dan juga program kuarantin juga bagus yang telah diamalkan oleh kerajaan kita ni untuk uh, memastikan rakyat dalam keadaan selamat dan sejahtera mengikut seperti mana anjuran ahli sunnah wal jamaah. Jadi sebagai kesimpulan uh, sebab masa kita pun dah tak banyak lagi, apakah pengajaran dan juga persediaan yang mungkin ustaz boleh simpulkan berdasarkan peristiwa yang berlaku ini untuk kita kukuhkan dan mantapkan iman kita. Sebab kalau kita singkat kembali ketika awal PKP dulu, kita ingat fenomena yang mungkin tak pernah berlaku. Sampai ada orang kata, zaman Tok Nenek dulu, kami juga berjuang. Berjuang melawan komunis. Zaman kita berjuang juga. Berjuang kuarantin di rumah untuk selamatkan situasi negara yang melanda lah COVID-19. Jadi kita tengok pada peringkat awal tu, berebut-rebut manusia. Cari makanan, seolah-olah tak cukup makanan. Macam nak kiamat dah. Padahal kerajaan menjamin makanan bekalan dalam negara mencukupi. Sampai satu ketika kita tak pernah tengok roti gardenia ni tak cukup. Sampai berebut-rebut. Roti tak sempat turun pada lori orang dah rebut dah. Jadi bagaimanakah persiapan ataupun persediaan yang kita boleh buat andai kata Allah Subhanahu Wa Taala menguji kita sekali lagi dengan fenomena COVID-19 ni ataupun persediaan andai kata kiamat berlaku. Sebab kita ni berada di hujung-hujung zaman bagaimana keadaan kita nak menghadapinya sebagai seorang mukmin yang berjaya. Untuk ustaz simpulkan sebagai penutup pada hari ini insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma Sebagai penutup dan kesimpulan wabak Covid-19 yang berlaku ni sebenarnya memberi banyak pengajaran kepada kita. Yang pertama mengingatkan kita semula bahawa nature dunia ini adalah darul ibtilak. Nature negeri dunia ini adalah tempat untuk diuji. Sebab ada orang yang sudah rasa bisnes dia sedang naik, uh, graf dia sedang naik, tapi tiba-tiba apabila dilanda oleh uh, COVID-19 uh, menjunam, teruk uh, bisnes dia bahkan ada sebahagian bisnes yang tidak dapat bertahan. Terpaksa ditutup, pekerja-pekerja terpaksa dibuang dan seumpama dengannya. Jadi, benda-benda uh, yang buruk macam ini, untuk kita orang Islam menjadi reminder kepada kita dunia ini bukan tempat untuk kita bersenang-lenang selama-lamanya dia akan bersilih berganti antara kebahagiaan dan juga kesusahan itu nature dunia. Habis kalau kita nak uh, uh, live ha happily ever after macam dalam cerita fairy tales itu adalah di akhirat, darul jazak. Dan untuk mendapat kebahagiaan di akhirat, jelas kita kena termasuk di dalam innalladzina amanu wa amilussolihah, eh, orang-orang yang beriman dan yang beramal soleh. Pengajaran yang kedua kita boleh lihat bahawa manusia ini sebenarnya mereka akan menjadi selfish ya, bila ditimpa dengan pelbagai cubaan. Dulu kita mungkin terbayangkan macam mana di hari akhirat yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Hari yang satu orang tu lari ya. Daripada saudara dia, daripada isteri dia, daripada anak dia, daripada ibu bapa dia lari. Kita tak boleh bayangkan di dunia ni kan kalau kita jumpa keluarga kita kita akan akan pergi dekat dengan dia. Kalau kita pergi ke umrah, ke haji, jumpa kawan pun kita pergi dekat. Ini pula jumpa ibu bapa ataupun anak kita. Tetapi baru diuji dengan COVID-19, sudah terselah selfishnya manusia itu. Dia borong semua, saya tengok dalam video tu bukan setakat roti gada ya. ni. Toilet paper, dia bayang tak tahulah dia nak bayang besar banyak mana. Ya. Habis toilet paper dia borong. Jadi dia, dia orang panggil apa? istilah baru, dia panggil COVID-19. COVID-19 uh, orang-orang yang idiot disebabkan oleh <laughs> COVID-19 eh. istilah baru COVID-19. Jadi uh, ya, yeah. jadi kita kena kembali kepada ketenangan dan kalau kita bercakap tentang kiamat, sebenarnya setiap detik kita sedang menghampiri kiamat kita masing-masing, iaitu kematian kita. Jadi kalaupun tidak kita tidak berkesempatan dan kita tidak mahu pun menghadapi eh, ber kiamat yang besar, kerana kiamat besar ini hanya berlaku ala Syirahin Nas berlaku di atas orang-orang yang tidak beriman, orang-orang yang jahat-jahat, uh, pasti kiamat kecil kita itu memang sangat hampir. Maka kita sentiasa, insyaAllah, saya nasihat pada diri saya terutamanya, menghadapi setiap hari seolah-olah itulah hari yang terakhir kita di atas dunia dan kita melakukan yang terbaik dan kita ketepikan yang remeh-temeh dan apatah lagi yang membawa kepada dosa dan maksiat. Azza wa billahi taufiq wa wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih yang tidak terhingga yang diucapkan kepada yang berbagai Ustaz atas penerangan yang tuntas dan jelas dalam kita punya webinar pada hari ini. Cuma masa memang amat mencemburi kita lah, lagi pula hari ini hari Jumaat. Jadi semoga pencerahan ini dapat membantu membantu akidah kita sebagai seorang mukmin mengikut jalanan ulama' ahli sunnah wal jamaah. Sekali lagi, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada unit insyirah Jabatan Fisiologi Fakulti Perubatan UKM atas penganjuran webinar ini. Akhir kata, saya memohon ampun dan maaf atas kelemahan dan kekurangan dalam mengendalikan webinar hari ini. Semoga kita dapat bertemu lagi di masa yang akan datang. Jadi sebagai penutup majlis, sebelum kita menutup majlis kita pada hari ini, saya menjemput yang berbagai ustaz sekali lagi untuk membacakan doa selamat dan doa penutup untuk kita semua insyaAllah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اشرح صدورنا واحسن اخلاقنا وعزم اجورنا ونور قلوبنا بنور هدايتك كما نكرت بِنُور شمسك ابدا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين امين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الاخره حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Amin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya